Berdasarkan bukti yang dikemukakan, tertuduh Mamat didapati bersalah dan akan dijatuhkan hukuman gantung sampai mati. Zaki tu Mamat. Hey, tak sangka betul eh. Aku ingat aku seorang je yang berjaya dekat kampung ni. Rupanya ada orang lain lagi berjaya dari aku. Okey, cikgu nak tanya. Siapa tahu ni apa? Daun kari! Pandai Sabrina, pandai Baki. Daun kari. Okey, yang ni pula cikgu nak tanya ni apa? Kulit kayu manis. Pandai. Murid tahu tak? Pada zaman dahulu, pedagang-pedagang sering masuk ke Melaka untuk bertukar-tukar rempah ratus. Rempah ratus ni penting. Selamat pagi semua. Selamat pagi, Cikgu. Cikgu, Cikgu okey ke tidak ni? Okey je, kenapa? Macam pelik tu. Macam lain tu. Okey, kelas. Mulai hari ini, cikgu nak semua murid-murid panggil cikgu, Cikgu Salina. Apa? Cikgu Salina. Okey. Sekejap. Ni, pelik. Memang pelik sangat-sangat. Mesti ada benda halus ni dah masuk dalam badan Cikgu Sally. Cikgu apa tadi? Cikgu Salina. Ni, Sabrina. Sabrina ikut cikgu pergi cari buah kelapa. Cepat. Cikgu aje buah kelapa aje. No, Sabrina. Cinta ku rasa hati.